Anda masih dalam berita utama dan ini berita yang baru kami terima. Perdana Menteri sebentar tadi menolak wujud perbincangan antara BN dan PH bagi membentuk kerajaan pasca PRU15. Beliau berkata sebarang perbincangan seperti itu sudah tentu akan melibatkan kepimpinan tertinggi parti untuk membuat keputusan, namun ia tidak berlaku sama sekali. Keputusan besar seperti ini parti yang perlu buat keputusan. Kita tak boleh individu untuk membuat keputusan nak PKR ke, nak Perikatan Nasional ke, nak PH ke, tak nak itu, tak nak ini. Parti yang buat keputusan. Bagaimanapun beliau berkata, jika tiada parti yang memperoleh majoriti mudah secara bersendirian, tentunya pihak berkenaan akan mengadakan perbincangan untuk merubuhkan kerajaan campuran. Beliau berkata demikian selepas program walkabout bersama calon BN Alur Gajah petang tadi.